Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Good day, everybody, and welcome back to our next lecture session for ICT 200 database design. So for today's class, we will look on the chapter 1, which is database design, and we will see more the fundamental, the issue, and very basic about the database system. So basically, the learning outcome in this chapter, you will learn the difference between the data and information, what the database is, and the various type of database, and why they are valuable asset for decision making. Besides that, you will understand the importance of database design and how the modern database evolved from the file system. Okay, guys, let's continue. We also will discuss about the flaws in the file system data management, what are the main component in the database system, and also the main function in the database management system, or we call DBMS. Okay, let's start with the introduction. So we know that everybody now using a data. So the use of data is very important in order to make a decision. The good decision require a good information derived from the raw fact, or also we call as a data. So where we call the data, that means a raw fact. A raw fact is a data. Very simple, right? Data adalah raw fact. Raw fact itu adalah data. Data is managed most efficiency when stored in the database. So biasa kat mana kita simpan data ni? Lot of place where we save data. We put data in the file, we put data in the computer system, we put data in your chair, in your drawer. Okay, you put data in your pen drive, you put data in your cloud drive. Okay, so whatever place, okay, you can store your data. But the most efficient place in order to store the data is in a database. Database bahasa Melayunya apa? Pangkalan data. So database evolved from a computer file system. Database datang daripada computer file system. Dalam komputer dah ada file system yang biasa you tengok, ada folder, ada directory kan. Tapi dia lebih daripada itu. Dia tempat penyimpanan dia lebih daripada apa yang sekadar you tengok dekat file system. And understanding the file characteristic is very important. Understanding the file system characteristic is very important to you to really understand how the data can be good information, how data can give meaningful information in order to make a decision. Because if you see on the diagram here, from the data, it can give you an information. From the data also, it can give you a knowledge, and from the knowledge, you can make a decision. Why database? Kenapa kita ada database ni? Database solve many of the problem encountered in the data management. Used in almost all modern setting involving data management. Contohnya, in the businesses, you see semua data perniagaan, semua transaction perniagaan dalam organisasi semua disimpan dalam database. Bukan sekadar simpan dalam file biasa menggunakan Excel, menggunakan directory biasa saja, tapi menggunakan pangkalan database. Research, nak cari buat penyelidikan, nak dapatkan data survey, nak buat maklumat, nak cari maklumat, nak buat kaji selidik. So semua menggunakan data management. Same goes to the administration. And pengurusan maklumat, contohnya perusahaan maklumat pelajar, your punya information disimpan dalam Excel ke? For the main database should be on the database system kan. So dia tak boleh simply hanya letak dalam Excel file ataupun dalam folder-folder biasa. Tapi menggunakan database. Kenapa database? Sebab database ni dia boleh bekerja
dalam keadaan yang begitu pressure, data yang terlalu banyak, berjuta data boleh disimpankan dalam satu tempat. It's very important to understand how database work and interact with the other application. So this is very important to use a database. Okay. So kalau kita kat sini diagram ni menunjukkan bahawa how the data and how the information derived from the data, how the information can give a knowledge to us to the people which need the knowledge, and how the knowledge actually give a wisdom. Maksudnya apa? Daripada data itu dia memberi bayangan, memberi apa kita panggil sebagai uh, hala tuju, okey, buat prediction, okey, untuk masa hadapan. That's why data sangat penting. Nowadays kita panggil big data. Okey, dalam bahasa Melayu kita tak panggil data besar, tapi dia panggil data raya. Sebab apa data raya? Sebab terlalu banyak data dalam tu. Dia orang merdeka beraya dalam tu, meriah dalam database tu kan. That's why kita panggil sebagai data raya. Sebab dengan big data yang ada, kita boleh buat pelbagai prediction, kita boleh buat pelbagai justifikasi, kita boleh buat pelbagai kita panggil sebagai apa yang kita panggil sebagai jangkauan kepada keputusan yang kita akan buat. Okay, so that's why pentingnya data. Sebab data akan menentukan information. Information yang ada ini akan memberi kita maklumat, dan maklumat ini akan membantu kita untuk buat prediction. Apa yang perlu kita buat, okay, untuk dalam sesuatu. Okay, now we're talking about data. Still we're talking about data. So data is a building block of information. So dalam nak menghasilkan information, data adalah sebahagian daripada information. So information produced by the processing data. Kita kena ingat tu kan, information, knowledge ini yang akan terhasil hanya bila data itu diproses. Data itu diproses. Information used to reveal meaning in the data. Accurate, relevant, and timely information is key to good decision making. Good decision making is a key to organizational survival. Nampak? Untuk memastikan sesuatu organisasi ini boleh survive, okay, dia memerlukan good decision making. Untuk membuat keputusan yang bagus, untuk buat keputusan yang tepat, dia perlukan apa dia? Maklumat yang betul. Maklumat yang betul mesti datang daripada data yang tepat. Sebab data itu yang diproses ini akan menghasilkan maklumat. Dan maklumat inilah yang memberikan kita panggil sebagai input bagi kita membuat sesuatu keputusan. So that's why lah data is very important. Okay, dalam membuat dan memastikan bahawa sesuatu organisation ini boleh survive. Okay, next. The photograph is a information, but what you look is a data. You tengok gambar itu. Gambar itu ada satu batang pokok. Satu batang pokok. Tapi yang sebatang pokok itu merupakan data. Okay? Data yang ada dalam gambar itu adalah satu batang pokok. Tapi data pokok itu ditunjukkan dalam siapa? Dalam sekeping gambar, dan gambar itu merupakan information. Okay, now we move to the database. Kita dah tengok berkenaan dengan data, kita dah tengok berkenaan dengan information. Now we move to database. So what is database? So database, very simple terms, yang mana maksud dia ataupun bila dia soalan ditanya define database, database are shared, integrated computer structure that store a collection of what? Of end user data and metadata. Again, database is or are shared and integrated computer structure that store a collection of end user data and metadata. Okay, so what is end user data? End user data adalah benda yang sama. So end user data ataupun data actually is a raw fact of interest
to the end user. So data yang berkaitan dengan user tersebut lah. Dan data ni disediakan dekat mana? Provided by a data warehouse ataupun tempat mana data tu disimpan. Okay, data tu disimpan dalam data warehouse lah. Data warehouse tu dekat mana? Dalam database. Itu adalah data ataupun end user data. The second term yang kita akan dengar, yang kita belajar adalah metadata. What is metadata? Metadata is data about data. Another simple words with a simple answer. Tapi soalan ini selalu saja keluar dalam test, dalam exam. So define what is metadata. So the answer is data about data. Metadata is data about data. Data about data, apa benda tu? Maksudnya, the description, the information, the detailed data about the data yang nak cerita. Provide description of data characteristic and relationship in the data. Ataupun provide information about the certain item content. Maknanya, kita nak cerita berkenaan dengan data kan? Data apa? Kita katakanlah kita nak cerita berkenaan dengan data name. Data name, nama. Apakah karakteristik kepada nama tersebut? Dia merupakan ada data type. Data type dia apa? Varchar. Dia ada length dia 100. Itu adalah dia punya metadata. Okay. So, a little bit more about metadata. An image may include that metadata that describe how large of the picture, the color depth, the image resolution, when the image is created and other data. So bila you tengok bila sesuatu gambar kan, bila you ambil gambar, you tengok dekat komputer you klik kanan dia ada properties. Dekat properties tu kan ada resolution. Gambar ambil pakai kamera apa. Bila dia ambil, okay, dia ada dia punya pixel dia. Itulah itulah metadata ataupun data about data. Image itu adalah data. Tapi ada lagi detail-detail maklumat berkaitan dengan gambar tersebut. Itu kita panggil sebagai metadata. Contoh lain, a text document. Text document metadata may contain information about how long the document, who are the author, when the document was written, and short summaries of the document. Itu adalah metadata kepada salah satu text document. Bila sama juga macam you klik kanan dekat text document, ada file tu format apa, berapa dia punya karakter, panjang mana file dia, bila dia buat, bila dia last update, who are the person who create the document. Itu semua adalah metadata. Okay, metadata. Kita kata metadata ni properties lah. Kita kata dia properties for each of the document, each of the object atau each of the data. Okay. Kalau dalam web page pula, metadata ni berkenaan dengan dia punya keyword, dia punya file system. Ini adalah metadata yang ada dekat dalam web page. Cuba tengok dekat contoh dalam buku yang saya bagi jugalah. Okay, now kita dah tengok tadi database. So satu term yang you akan kenal sampai bila-bila ialah DBMS. DBMS, apa itu DBMS? DBMS ialah Database Management System. Database Management System is a collection of the program. Management System. Database Management System. Mean that satu sistem yang digunakan untuk manage database. It's a collection of the program. Contoh DBMS yang you pakai dalam yang kita tengah guna semester ni, HDSQL. Itu adalah kita punya Database Management System, DBMS, ataupun tools yang kita gunakan, HDSQL. Sebab kita gunakan dia untuk manage the structure, kita nak access kepada data. Sebab database yang kita gunakan, database server kita lah MySQL. MySQL ni is a database server. In order to access kepada database server, kita menggunakan program. Program ni kita panggil DBMS. Dan dalam case you, dalam eksperimen, dalam lab you, kita menggunakan HDSQL. So HDSQL itu adalah DBMS. Okay, so DBMS is a intermediaries. Dia lah orang tengah antara you as a user and the database. Database yang ada dekat dalam komputer you, which is the MySQL tu kan. The SQL dalam tu kita tak boleh access direct.
You kena menggunakan orang tengah. Orang tengah ni adalah DBMS. So the database structure store as a file location. Okay. Only can access through a DBMS. So file ini yang dekat dalam MySQL tu, you tak boleh access direct macam tu. Dia hanya boleh access melalui DBMS. And DBMS ni dia boleh control dia punya database. Okay, dia boleh control data tu, dia boleh tahu data ni nak di-share kepada siapa, dia boleh bagi access kepada siapa. Okay, dan DBMS ni boleh integrate many user in order to view the data. So maknanya bukan you saja. Ingat tak masa you install MySQL awal-awal tu kan, kita hanya letak je root password. Tapi kat bawah tu sebenarnya kita boleh masukkan lagi user lain. Sebab orang lain juga boleh access kepada file tu menggunakan another account. Okay, sebab DBMS membenarkan orang boleh access kepada database lah. Terutama bila kita letak database kita on the network lah. Okay, so the DBMS manage the interaction between the end user and the database. You can see in the what we call in the right side here is a database structure. Kita bayangkan inilah database structure. Dalam ni ada metadata, ada table customer, ada table invoice, ada table product dan sebagainya. So you as a user, okay, and other people as a user. In order to access to the database, you see everyone, okay, in the net ataupun dekat local sekalipun, dia akan access melalui apa? DBMS. Dan DBMS ni lah yang akan control untuk you dapatkan information daripada database, dan dia akan pulangkan maklumat yang you nak kepada you tengok melalui DBMS. Okay, so itulah peranan ataupun fungsi DBMS in order to interact between a user with the database. Rules and advantages of the DBMS. So, what is the rules and advantages of DBMS? Kalau kita tengok dekat buku yang saya bagi tu, there are a lot of advantages of DBMS. First, to improve data sharing. You ada data tu disimpan. Dan data tu sebenarnya workable ataupun accessible kepada orang yang memerlukan. Okay, bila data ni kita kena share data tersebut untuk tujuan information. So, you boleh share data tersebut kepada orang yang memerlukan. Bila sebut share, dia maknanya dia tidaklah tersimpan dekat satu tempat saja. Dia berada di satu tempat, tapi orang daripada tempat lain juga boleh akses kepada data tersebut. Yang kedua, improve data security. Walaupun kita kata kita bagi share, tapi DBMS boleh control security measurement dia. Siapa yang boleh akses kepada data tersebut. Kalau dia boleh akses pun apa dia boleh? Adakah dia boleh buat, dia boleh edit dan dia boleh delete, ataupun dia hanya boleh baca sahaja, ataupun dia hanya boleh baca dekat level-level tertentu saja. Bukan semua data boleh buat dan sebagainya. DBMS boleh control the data security. Better data integration, you can integrate with another database. You can integrate with the external database. Okay, it's not only focus on the its alone data sahaja, tapi dia boleh integrate with the other database lah. Minimize data inconsistency. What do you mean by data inconsistent? Mean that data yang sama ada banyak tempat, inconsistent. Kat sini ada data, kat sana data, tapi data tu tidak konsisten dari segi value dia. Kat sini maklumat nombor telefon lain, dekat sana data dia dekat table tu maklumat dia nombor telefon lain. Kan kita biasa macam tu kan? For example, dekat HCA ada maklumat nama you, nama keluarga you, nombor telefon you. Dekat HCP pun ada nombor telefon you disimpan juga. Katakanlah dua database yang berbeza, dua table yang berasingan. HCA simpan data you, HCP pun simpan data you. HCA berubah nombor telefon, dekat HCP tak ubah nombor telefon. Sebab masing-masing different database. Tapi kalau kita menggunakan DBMS dan kita integrate between the data, so dia tidak akan berlakulah data inconsistency ni, sebab data kedua-duanya akan jadi sama. Let's say you tukar nombor telefon dekat HCA, suppose maklumat dekat HCP juga terupdate. Itu minimize data consistency. Improve data access. Okay, boleh bagi orang access. Okay, improve decision making. So maklumat yang tepat, maklumat yang bagus, cara design yang efficient akan
meningkatkan lagi apa nama ni apa kita panggil ni uh, efisiensi maklumat yang yang dikeluarkan untuk buat decision. Okay, increase end user productivity. So the lot of the rules and advantages of the DBMS. So dalam kita berkenaan DBMS ni, kita ada 3 type of DBMS. Dan type of DBMS ni can be classified according to these 3 type: user, location, and usage. User, location, and usage. Under the first type, user, dia ada 2 jenis, single user and multiple user. Kalau single user means that data tersebut hanya berada dekat komputer tu sahaja, dekat PC tu sahaja, dan dia tidak maksudnya dia hanya boleh diakses oleh seseorang satu dalam satu masa. Seorang saja boleh akses data tersebut dalam suatu masa. Okay, for example, data yang tersimpan dekat dalam ATM machine. ATM machine konsep dia seorang guna dalam satu masa yang sama untuk ATM tersebut. Tapi sistem ATM seluruh negara, semua orang boleh guna dalam satu masa yang sama. Tapi untuk akses kepada that particular ATM, seorang saja boleh guna. Contohnya macam you sekarang lah, you install you punya database you tu dalam komputer you, dan you saja boleh guna dalam satu masa. Itu kita panggil sebagai single user database. Support only one user at a time. The second type under user ialah multi user. Multi user database support multiple user at a same time. Maksudnya dalam work group ataupun interface database ni, semua orang boleh akses database tu dalam masa yang sama. Okay, contohnya macam student portal you lah kan, dalam you punya sistem pendaftaran pelajar, dalam sistem perbankan, you beli Shopee, online semua tu kan, semua orang boleh akses pada masa yang sama. Okay, dia adalah enterprise database. Maksudnya satu database tu beribu orang datang dalam masa yang sama. Kalau single database ni, satu orang satu masa. Keluar orang ni baru boleh masuk yang ni. Konsep dia begitu. Okey, bayangkanlah kalau sistem data UiTM ni, seorang student dalam satu masa. Di UiTM ada berapa ribu student, beratus ribu student. Jenuhlah nak tunggu giliran. Tidak begitulah. Okey, itulah adanya single user database dan juga multi user database. Okay, now pergi kepada classification yang kedua, which is location. Ada 2 jenis, centralized database and distributed ataupun decentralized database. Kalau centralized database maksudnya data itu dikumpulkan atau diletakkan dekat satu tempat, centralized. Semua benda, semua akses datang daripada curug dunia, semua datang ke satu tempat. Let's say lah, server kita dekat Cyberjaya. Semua daripada Johor, daripada Kelantan, Terengganu, Sabah, Sarawak, semua akan bertumpu kepada Putrajaya. Dekat situ saja database kita tempatkan. Itu adalah kita panggil centralized database. Yang kedua, distributed ataupun decentralized database, maksudnya data distributed across several different sites. Database itu berada pada beberapa tempat. Let's say ada 3. Dekat Putrajaya ada, dekat Cyberjaya ada, dekat Nilai ada. Katakanlah. Dan ketiga-tiga ini distributed. Semua maklumat yang sama ada di ketiga-tiga database ini. Dan bila user datang secara rawak, network akan tentukan engkau pergi dekat Nilai, engkau pergi Putrajaya, engkau pergi Cyberjaya. So data itu bukan data, akses daripada seluruh tempat, merata-rata tempat ni, dia tak tertumpu kepada satu database sahaja. Dia pergi kepada dia dibahagikan kepada 3. So dia mengurangkan bebanlah kepada data center tersebut. Database tersebut taklah terseberat data single database ataupun centralized database. Sebab dia dah terbahagi kan, macam contohnya kita nak pergi kepada satu kedai dekat Dungun ni, katakanlah Dungun ni, satu ni je kedai yang jual barang yang kita nak tu. Katakanlah kedai ni je yang ada jual PS4, PS5, katakanlah kan, ada kat sini je jual PS5. Semua orang nak beli kena pergi kedai ni. Bayangkanlah dekat Dungun ada 3-4 kedai.
Dan ramai orang nak pergi ni, dia boleh, aku nak pergi beli kat kedai A lah, aku nak pergi beli kedai B lah. So maknanya dia tidak tertumpu kepada satu tempat sahaja. Sebab ketiga, keempat kedai yang jual ni ada jual benda yang sama. Dengan harga yang sama. Okay. Dan classification yang ketiga dalam type of database is a usage. Okay. So usage ni ada dua, operational database and data warehouse database. So operational database ni is support a company day-to-day operation. Data yang disimpan, data yang masuk keluar daripada database ini adalah day-to-day transaction. Hari-hari ada benda keluar masuk. Ada hari-hari yang dia update. Contohnya macam selling, sales, transaction. Kalau kita beli dekat Shopee, beli kat Lazada, dekat shopping mall, supermarket, semua tu benda tu day to day operation. Pendaftaran pelajar, maklumat pelajar, semua itulah day to day operation. Hari-hari benda tu berlaku. Yang kedua adalah data warehouse. Data warehouse ni tempat kat mana data yang semua data tu tersimpan dan digunakan untuk tujuan tactical ataupun buat decision, strategic decision. Contohnya macam day to day satu part. Tapi macam sama juga data yang tersimpan banyak daripada 5 tahun lepas, 10 tahun lepas, 20 tahun lepas disimpan di situ, digunakan untuk tujuan buat prediction. Kan? Digunakan untuk buat calculation, untuk buat forecasting dan sebagainya. Okay? Data warehouse. Dalam warehouse pun kita tahu maksudnya gudang. Banyak sangat data yang ada kat situ. Okay, itu adalah type of database. Okay. Okay, next guys. Okay. Type of database, masih lagi dalam type database, tapi kita cerita berkenaan dengan category of database. Tadi, type of database in term of classification. Nowadays, cakap berkenaan dengan category of the data. The category of the data. So, ada 3 category of the data. Yang pertama sekali adalah structured data. Yang kedua, semi-structured data. Dan yang ketiga adalah unstructured data. Structured data ni maksud macam mana? Data tu dia dah tersusun elok. Dah cantik dah susunan dia. Contoh dalam Excel. Data yang you dah susun dalam bentuk kolom. Data you dah susun dalam bentuk row. Dah ada dah dia punya attribute dia. Dah ada dah dia punya entity dia. You dah tahu dah apa karakteristik dia. Itu adalah structured data. Semi-structured data means that dia benda tu dalam bentuk coding. Dalam bentuk yang kalau tengok sekali tu kita faham dia adalah bentuk syntax. Itu adalah semi-structured. Contohnya XML. Kalau XML you tengok ada code kan. Ada code, ada command, ada tag, okey, macam title, author dan sebagainya. Itu adalah tag HTML ataupun tag XML. Itu adalah semi-structured. Maksudnya dia tak berapa structured dan dia tak structured lagi. Dia unstructured jugalah. Dia tak betul-betul structured seperti mana kita tengok dalam tables, dalam rational, dalam table yang biasa kita tengok tu. Last sekali adalah unstructured data. Unstructured data 100% benda tu belum lagi formatting. Dia hanyalah contoh gambar, teks. Okey, dia adalah benda original. Okey, kalau tengok dekat contoh gambar yang kat sini pun contohnya macam image. Okey, image tu unstructured. Sebab kita belum lagi extract information yang ada daripada image tersebut. Teks, kita tak extract lagi yang benda information yang ada dekat teks tersebut. Itu kita panggil sebagai unstructured data. Okay, so this is the unstructured, structured, semi-structured dan sebagainya lah. So you boleh tengok dekat sini dari segi type of data under category of the data. Okay, so this is type of database. You tengok kat sini, kalau by numbers of user, menggunakan MySQL boleh. Okay, multiple user pun boleh. Okay, kalau kebanyakannya database sekarang semuanya boleh dan semuanya boleh memenuhi type of database yang kita dah bincangkan sebelum inilah, kecuali Microsoft Access sahaja. Okay, ada kelemahan dia kat situ. Okay. Why database design is important? Why database design is important? Database design focus on the design of the database structure used for the end user data. Okay. Kenapa kita nak sangat belajar untuk membuat database? Kenapa database design ni sangat penting? Okay. Sebabnya database design ni memainkan peranan untuk kita tahu
how the database looks like in a very apa nama ni, level yang kita tak nampak. Okay, sebab database ni tak nampak, dia berada dalam hard disk dalam database. Dan design ini memainkan peranan untuk memberi gambaran bagaimana database itu ada. Okay, so designer must identify dekat user macam mana rupa data yang ada, bagaimana relationship yang ada, apa table yang ada. Okay, dia kena bagi dalam bentuk gambaran yang senang orang faham. Dan sangat penting untuk kita well design database. Well design database, we facilitate data management. How we want to manage the data, how we want to make a relationship between one table to another table. Okay, so kalaulah database ini tidak dibuat secara elok, dia akan menyebabkan sukar untuk kita buat penambahbaikan, ataupun kalau kita ada masalah dekat database kita nak trace kat mana problem itu akan jadi sukar kalaulah ianya tidak dibuat secara baik. Okey, satu lagi adalah bila kita buat database dengan cara formal, secara proper. Let's say kalau kita yang buat database, katakanlah individu A buat database, tiba-tiba individu A ni berhenti kerja ataupun dia bercuti, dia sakit, individu B akan ganti. Kalaulah individu A tadi yang buat ni dia menggunakan very well design database, individu B akan boleh baca, akan boleh sambung kerja dia sebab dia faham apa yang dibuat oleh individu A. Tetapi kalau individu A ni buat dalam keadaan dia suka hati dia tak ikut standard macam mana nak design database, dia lukis ikut suka kefahaman dia sendiri tanpa dia merujuk kepada standard database punya design, dia akan menjadi kesukaran lah kepada orang yang nak sambung kerja dia. Ataupun bila dia berhenti dan ada sistem tu masalah, nak trace out, orang yang baru nak tengok ni tak faham apa yang dia buat. Okay, sebab dia tak ikut standard yang sebenarnya. That's why it's very important to us to understand why, how to make a database design is more easier to us to tengok, senang untuk kita faham bagaimana database itu. Okey. Sebelum kita pergi lebih lanjut kepada database, so kita tengok sikitlah evolution of the file system processing lah. Okey. Sebelumnya wujud database, of course kita tahu berkenaan dengan file system. File system macam mana? File dalam rak tu. Kan? Kalau kita pergi dulu zaman-zaman dulu, kalau pergi klinik sekarang ni, masih lagi klinik banyak yang ada file system, file pesakit, kad pesakit tersusun. Itu semua adalah file system. Okey. Kenapa kita belajar berkenaan dengan file system? Sebab kita nak tengok sebenarnya complexity of the database design is easier to understand. Bila kita tengok sukarnya nak cari maklumat dalam file system, nak kena belek file satu-satu, nak kena cari file satu-satu, kita akan nampak database ni lebih mudah untuk kita faham dan lebih mudah untuk kita gunakan. Yang pertama. Yang kedua, we will understand the file system problem help to avoid with understand file system problem help to avoid problem with the DBMS system. DBMS system akan bantu menyelesaikan masalah yang ada dekat file system. Sebab apa? Kalau file system ni dia tak boleh share. Kalau file system ni ada dekat rak tu lah orang lain nak, orang lain kena pergi ambil. Dia tidak boleh akses orang lain secara tiba-tiba file tu wujud dekat meja dia. Tak. Okey? Dia tidak boleh macam tu. Knowledge of the file system is useful for converting the file system to database system. Kita kena faham file system macam mana supaya senang untuk kita transform, migrate daripada file system kepada database system. In order to make a database system, kita kena tahulah database system ni apa benda yang, dalam file system ni apa benda yang ada, supaya nanti kita boleh transform dia. Kita boleh ubah daripada file yang dekat rak kepada file yang dalam database yang kita boleh baca melalui komputer. Okay, file system typically composed of the collection of the file folder, each tag and keep in the cabinet. Yang ni ibu tengok kat gambar je pun tahu kan, biasa tengok cerita orang putih ke, cerita Malaysia sekalipun, rak besi tertarik kan kat company cari-cari maklumat. Itu adalah file system. Okay. Daripada file system ni bermulalah revolusi, orang start menggunakan komputer. Bila dalam komputer orang menggunakan Word untuk menulis, menggunakan Excel untuk buat data sheet, buat information, simpan maklumat, data, semuanya menggunakan Microsoft Excel.
Okay, so daripada Microsoft Excel tu orang berubah kepada database yang mana menggunakan IBM lah, DB2 lah, SQL lah dan sebagainya. So itu adalah evolution dalam file system data processing daripada manual file kepada computer file system dan kepada database system. Okay. Dua term yang you kena faham. You akan biasa dengan perkataan konseptual ataupun logical dan juga physical. Physical ni maksudnya benda itu kita nampak depan mata kita, file-file, folder-folder. Physically. Faham tak? Physically. Physically kita nampak. Physical ni kan macam physically kan nampak benda tu. Macam file-file itu. Tapi kalaulah dalam structure database, structure root, file yang kita tak nampak, okay, kita panggil sebagai conceptual ataupun logical. Kita fikir logik. Logik ni fikir logik kadang-kadang kita tak nampak. Kita bayangkan begitu. Benda-benda tu hanyalah structure. Okay, folder, dalam folder ada pecah-pecah lagi maklumat, dalam tu ada lagi dia punya anak-anak dia. Itu adalah conceptual, logical. Tapi kalau kita dah nampak dekat komputer, file-file, folder-folder, itu kita panggil sebagai physical. Content of the each folder are logically related. Itu confirm lah, biasanya file-file ni semuanya relate each other. Dalam manual system ataupun current file system yang biasa ni, serve as a data repository for the small data collection. Dia menyimpan data-data untuk semua collection. Sebabnya file ni mana boleh simpan maklumat banyak. Tebal nanti, penuh file tu. Tak muat, tak cukup nak ikat dengan getah. Dia hanyalah small of collection. But somehow dia akan jadi cumbersome for the large collection. Bila terlalu besar, dia akan jadi serabut, dia akan menyukarkan. Dia akan jadi kembang kepecah file tersebut. Dia akan, itulah masalah berlaku dekat manual system. We go to the computerized file system. Menggunakan data processing. Contohnya macam menggunakan Excel, menggunakan Word, menggunakan Notepad, text file. Data processing specialist, special position lah. Ada nama data processing specialist kan. Convert file system structure from the manual system. Daripada manual ditukar kepada computer file structure. Okay. Dia akan buat software lah untuk manage data tersebut. So design the application program to generate a report. So daripada data-data yang ada, dia boleh generate report. You biasa tengok dekat Excel, kita boleh buat apa? Carta, kita boleh buat pie chart, kita boleh buat graph. Okay, kita boleh buat pivot table dan sebagainya. Itu menggunakan computerized file system daripada manual kepada computerized. Tapi untuk computerized kena adalah specialist, kena ada orang pakar yang boleh convert lah daripada data yang ada dalam manual system kepada dalam computer file system. Initially, computer file system resemble manual system. Okay, dia hanyalah sebenarnya computer file system ni dia hanyalah transform saja daripada manual kepada komputer. Namun kat sini, a numbers of file increase and file system di evolve. Makin lama file tu makin banyak, makin lama file makin banyak. So akan wujudlah file system. Okay, each of the file each file use its own program system, application program to store, retrieve and modify data. Each file has owned by the individual or department that commission its creation. Bila dah jadi file system, dia akan jadi setiap orang dia nak simpan maklumat dia sendiri. Masing-masing untuk department ni dia ada file maklumat dia sendiri, department A ada maklumat dia sendiri, department B ada maklumat dia sendiri. Dia simpan masing-masing, simpan dalam file system tersendiri. Daripada asalnya rak file kan, rak yang dalam bentuk file manual kepada computer system. Contoh macam ni lah, kita bisa tengok dekat computer system ada bentuk Excel. Okay, kalau bentuk Excel yang ada column, okay, name, phone dan sebagainya. Okay, saya bagi contoh ni, simple file system. Okay, kita bagi contoh simple file system. Okay, dekat sales department, dia ada simpan file sales. Dia ada simpan file customer. Okay, dekat personal department, ada simpan file berkenaan dengan
agent. Simpan fail berkenaan dengan HR. Okey, bersimpan berkenaan dengan employee. Faham tak? So masing-masing department ni ada simpan fail tersendiri dalam komputer dia menggunakan computerized system. Tapi adakah dia boleh berkongsi secara dalam talian? Tak boleh sebab masing-masing masih lagi menggunakan file system dalam Excel dalam komputer masing-masing. Okey, so kalaulah sales department nak dapatkan maklumat berkenaan dengan sales, dia akan carilah maklumat berkenaan dengan sales. Kalau bahagian HR atau contract department akan buat application dia sendiri untuk dia dapatkan maklumat berkenaan dengan contract file. Okey, so apa yang berlaku sekarang adalah apabila sesuatu department itu memerlukan maklumat daripada department lain, dia mula akan meminta department tu untuk menyediakan maklumat ataupun laporan yang mereka nak. So mereka perlu minta. Okey, dia tidak berkongsi. Mereka perlulah minta secara manual. So dia kena email ke, dia kena copy pendrive ke, whatsoever lah. Itu kita panggil sebagai dia tidak ada sharing ataupun integration ataupun aksesnya tidak boleh diberi kepada mana-mana department yang nak. Sebab menggunakan file system yang hanyalah local ataupun dekatlah komputer itu, komputer sahaja. So kalau kita tengok kat sini, file system used for more than 2 decades actually. Understanding the shortcoming of the system aid in the development of the modern database. Many problems not unique to the file system. Even single file system retrieve tasks require extensive programming. Ad hoc query impossible. Kadang-kadang bila department lain nak maklumat daripada department satu ni, dia perlu buatkan programming ataupun dia perlu runkan according to department ni nak maklumat apa. So dia kena execute untuk dapatkan maklumat yang diperlukan oleh that particular department. So kadang-kadang ad hoc query, maksudnya benda-benda yang dan waktu tu nak tak dapat dilakukan dalam file system. Okay, so dia akan menyebabkan changing existing structure, menyebabkan sukar nak buat dan sebagainya. So what else? Security features difficult to the program. Apa lagi? Summary of the file system is limitation. Require extensive programming, cannot perform ad hoc query. System administration is complex and difficult. Difficult to make changes to existing structure. Security features are likely to be inadequate dan sebagainya. Itu adalah masalah-masalah yang berlaku dalam file system. Okay, now the structural and data dependent. Apa itu structural dependence? Structural dependence maknanya access to file is dependent on its own structure. Kalau data tu macam tu, okay, all program must be follow the structure. Maknanya program yang nak guna dia kena follow bagaimana structure data tersebut. Itu dalam file system. Okay, kalau structural independent, perubahan kepada structure tidak akan memberi efek kepada data. Data dalam tu tak terganggu kalau you ubah struktur kepada table, you ubah struktur kepada structure data yang you nak gunakan. How about data dependence? Data dependence maksudnya data itu change, data access change whether data storage characteristic is changed. Data independent pula, data storage characteristic does not affect a data access. Kalaulah you buat perubahan kepada data storage, dia tak akan merubah kepada data access tersebut. Okay. Practical significance of data dependence is different between logical and physical format. Okay, logical data format, logical, how people view a data. Logical secara logiknya, kita fikir logik macam mana manusia nampak data tersebut. Tapi kalau physical data format, how computer must work with the data. Komputer nak buat kerja, dia akan tengok kepada physical data format. Tapi kalau manusia nak tengok data, kita panggil sebagai logical data format. Okey, kita nak tengok beberapa term yang akan very you akan selalu kena ingat. Data redundancy. Okay, what is by data redundancy? Data redundancy means file system structure make it difficult to combine data from multiple
multiple source. Okay, organizational structure promote storage of same data at a different location. Nama pun data redundancy. So, istilah yang kita boleh senang cakap berkenaan data redundancy ni adalah same data store unnecessarily in different place, in the different table, in the different entities. Maksudnya data yang sama tapi berada kat 2-3 tempat. Nak senang faham, katakanlah data maklumat you. Nama you, program you, nombor matrik you, alamat rumah you, college you. Maklumat tu ada dekat HA. Ada dekat data pakalan HA. Dekat pakalan HCP pun ada data juga. Sepatutnya data yang sama ni tak perlu berada pada 2 tempat. Cukup dekat satu data utama UITM sahaja. Tak perlulah HA nak buat database, HCP nak buat database. Dan bila data ini berada dekat 2-3 tempat, data yang sama dan tak perlu pun berada dalam 2-3 tempat, sepakat satu tempat sahaja, kita panggil sebagai data redundancy. Faham kat situ? Redundant lah. Redundant maksudnya bertindih. Kat situ ada, kat sini ada. Sepatutnya tak perlu ada dekat 2-3 tempat. Satu tempat sudah cukup. Okay. Data inconsistency. Saya sebut tadi kan data inconsistency maksudnya apa? Dahlah data ni berada kat 2-3 tempat. Tempat A, maklumat dia lain. Dekat tempat B, maklumat dia lain. Dekat tempat C, maklumat dia lain pula. Kan dah cerita lain. Itulah nama dia sebagai data inconsistency. Different and conflict version of same data occur at a different places. Kan? Dekat lain, nama lain. Kat sini, nama lain. Tapi merujuk kepada data yang sama. Okay. Data anomalized. Data anomalized. Apa je data anomalized? Data anomalized happen. Okay. When all changes in redundant data are not made correctly. You dah lah ada data 2-3 tempat. Sebab tadi kan redundancy kan. Bila you ubah. Let's say nama you ada dekat HCA. Nombor telefon you ada dekat HCA. Nombor telefon you dan nama you ada dekat HCP. You pun pergi update dekat HCA. Puan-puan, saya ada perubah nama, nombor telefon saya ada tukar nombor phone baru lah. You pun pergi update dekat HCA. Data HCA update. Dekat data HCP update ke tak update? Tak update. Sebab dia database yang berbeza. Ataupun table yang berbeza. 2 tempat yang berbeza. So, itu kita panggil sebagai data anomalized. Itu yang pertama. Yang kedua, insertion anomalized. You kata, cik, saya ada tambahan alat elektrik lah. Saya nak, bukan. Saya ada tambahan maklumat berkenaan dengan, apa dia kata, email. Sebelum ni saya tak ada email, cik. Sekarang saya nak tambah email, maklumat email saya. Insertion. Awak pun masukkanlah maklumat email awak dekat sistem, dekat HCA. Dekat HCP masuk ke tidak? Tak masuk. Ini kita panggil sebagai insertion anomalized. Masalah yang berlaku bila data masuk tak masuk, update tak update, delete tak delete, tak sama, tak accurate, not correctly. Okay. Kalau delete pun sama. You kata, cik, saya dah pindah rumah dah. Saya tak duduk rumah sini. Cik, tolong delete rumah sini. Ataupun cik kata, nombor phone ni saya tak pakai dah. Saya tak nak pakai nombor phone sekarang. Cik, delete ya. Okay, delete kat sini. Dekat HCP terdelete ke tidak? Tak delete, tuan-tuan, puan-puan. Itu kita panggil sebagai deletion anomalized. Faham Harap faham kat situ. Okay, so yang ni saya dah explain tadi supaya you tengoklah balik dekat saya punya buku pun saya dah explain. Even kita ada video untuk you tengok dah kat situ ya. Lack of design and data modeling skill akan menyebabkan apa? Most user lack of the skill to proper design database despite multiple personal productivity tool being available. Data modeling skill is vital in the database design. Good data modeling facilitate communication between designer, user and developer. Sangat penting untuk kita tahu macam mana nak design dan nak ada skill berkenaan dengan data modeling. Sebab apa? Dia membantu untuk orang seperti designer dan user serta developer to communicate. Masing-masing tunjuk point ataupun benda yang sama. Okey, kita cerita tadi kan berkenaan dengan manual file. Kita cerita berkenaan computerized file system. Sekarang cerita berkenaan dengan database system.
Database system consists of logically related data stored in the single database data repository. Logical data repository. Bila sebut database ni maknanya single data repository. Tempat satu yang tempat kita kumpulkan semua bahan-bahan repository. Maksudnya tempat penyimpanan data. May be physically distributed among multiple storage facilities. Mungkin dah ada banyak lah storage facilities, tapi kita panggil single data repository. DBMS eliminate most of the file system problem yang kita cerita-cerita sebelum ni. DBMS akan membantu ianya dikurangkanlah masalah-masalah tersebut. Create generation data structure, relationship between structure and access path. Also define the store and manage all the access path and the component. Okay. Ingat tadi tak kita sebut pasal file system yang dekat dengan personal department, dekat sales department, dekat HR department. Tengok gambar yang bawah tu, yang file system tu kan. Dekat sales department ada table, ada data berkenaan dengan employee. Personal department ada maklumat berkenaan dengan employee. Sales department ada maklumat customer, maklumat sale, inventory. Accounting department ada maklumat pasal account dan sebagainya. So each of the department ada file system sendiri. So kalau lah let's say personal department nak maklumat berkenaan dengan sales, dia kena pergi minta dengan sales department. Account nak maklumat pasal pekerja, nak bayar gaji, dia kena minta maklumat tu daripada personal department. Itu adalah file system. Berbeza dengan database system. Database system ni, semua data disimpan dalam satu file repository. Yang kita tengok yang cone, silinder tu, silinder belah kiri, belah kanan tu, semua maklumat disimpan dalam satu file repository, database. Dan each of the department, pekerja department, kalau nak maklumat, dia boleh access through DBMS. Tak perlu nak minta dekat department-department yang berbeza. Itulah bezanya antara database system dan juga file system. Okay, so database system is an organization of the component that define or regulate the collection, storage, management, and the use of the data. So we have a machine component, which is the hardware and software. And we have the human component, which is the people, user, and the procedural. And kita perlukan data di tengah-tengah. So, machine and human ini dihubungkan melalui data. The data ini merupakan bridge lah, penghubung antara hardware dan software, and human and the procedure. Okay, so this is how the database system environments look like. Okay, tengok database dekat sini. Okay, database menyimpan yang dikontrol oleh DBMS. So everybody yang nak kepada DBMS akan go through kepada application. Okay, semua melalui hardware and semua melalui DBMS. So, what are the environments? Apakah komponen yang ada dalam database system environment? We have a hardware. Hardware ni apa? PC, workstation, server, mainframe, supercomputer. We have a software. Software ni ada 3 jenis lah. Operation, DBMS dan juga application. Saya taklah ceritakan lebih lanjut ni sebab you dah belajar lah ni. Masa part 1. Okay. Apa lagi? Database system environment component. Data. What is data? The collection of the fact. Okay. Raw fact. People, the user of the database system. Siapa? System and database administrator, database designer, system analyst and user. Okay. Who else? End user. Okay, end user. Okay. Next, procedure. Procedure apakah instruction, rules yang kita tetapkan untuk make sure user tu menggunakan database dengan betul. Itu adalah procedure. Okay. Okay, database system are created and managed at the different level of complexity. Database solution must be cost effective as well as the tactically and strategically effective. Database technology are ready in use effect selection of the database system. So database system ni sebenarnya sudah dah ready, dah siap. Okay, you hanya menggunakannya untuk tujuan management kepada data you. Okay, so ini adalah environment file system dengan DBMS. Dah berbeza, dah kita dah tunjuk pun tadi. Okay, contoh dia macam mana.
Okay, so dia dah tengok tadi. Okay, so now we go to DBMS function. Actually, a lot of DBMS function. Saya dah cerita dekat dalam buku tu, DBMS function, yang mana you boleh ambil untuk you punya test dan sebagainya nantilah. So, dictionary management. So, dalam DBMS ni, dia ada data dictionary management. So, dekat data dictionary management ni, dia simpan data elemen lah, data karakteristik ataupun metadata. Complete dalam tu ada each of the elemen yang ada. Contohnya table. So, apakah database table, metadata table tersebut. Ada entity dia, ada karakteristik dia, attribute dia. Semuanya ada dia punya metadata. Dan metadata ini semua dikumpulkan kita panggil sebagai dictionary. Semua benda ni dikumpul dalam kita panggil dictionary lah. Kalau kita tengok contoh kat sini. Tables, customer. Ada dalam tu ada name. Okay. So untuk name tu, dia detail lagi metadata untuk name. Apa dia punya type, baca, length dia. Okay. So what ada information yang ada berkenaan dengan name. Okay, so ini kita panggil sebagai metadata. Dan kumpul of metadata, semua metadata ni kita panggil sebagai dictionary. Okay, dictionary. So, DBMS ni dia ada function mengumpulkan semua maklumat tersebut. Data storage management. DBMS create and manage complex structure required for the data storage. Also store related data entry form, screen definition, report definition, dan sebagainya. Even dia ada performance tuning. Okay, activity that make the database perform more efficiently. DBMS store the database in a multiple physical data file. Okay, tengok kat sini lah. Okay, ada storage dia. Banyak mana file dah digunakan, berapa megabyte. Okay. Alhamdulillah. Berapa persen dah data, berapa persen space yang digunakan dan sebagainya. Ini kita panggil data storage management. Selain daripada tu, data transformation and presentation, security, multiple user access control, backup and security, recovery management dan sebagainya. Okay. Data integrity management, okay. Data access language and application programming. Ini semua adalah DBMS function. You boleh tengok secara detailnya lah. Okay, dalam buku tu diceritakan. Database communication interface dan juga sebagainya. Okay. So, yang ni saya tak cerita lebih banyak lah. Okay? Yang ni boleh baca. Kita cerita berkenaan dengan disadvantages of the database system. Dalam kita cerita berkenaan dengan kebaikan database ni, ada juga dia punya disadvantage. Sebab apa? Melibatkan cost. Okay? Complexity akan lebih kompleks. Tapi lepas tu dia akan membantu. Okay? Maintenance, currency, sebab selalu kena update database, hardware, software. Okay? Kalau kita rely on the vendor, so kita selalu kena berhubung dengan vendor untuk update dan sebagainya. Okay? So inilah benda-benda yang disadvantage of the database system. Okay? Dah habislah. Berkenaan dengan database system. You boleh baca dekat dalam buku, saya dah summarizekan. Saya dah compile tu untuk memudahkan you faham dan melihat kepada soalan nota-nota based on kepada soalan-soalan yang biasa keluar. Okay? Ada video-video yang boleh scan QR code, tengok kepada video YouTube yang ada untuk memberi penerangan lebih tentang subtopik-subtopik yang ada dekat dalam kita punya kita punya ni lah buku. Okay, itu saja. InsyaAllah kita jumpa dalam kelas seterusnya. Thank you very much guys. Assalamualaikum.